Baiklah, untuk perkembangan dari Sarawak pula, kita bersama Nursila Talaha di Kuching dan nampaknya telah bersedia di sana. Silakan Nursila. Terima kasih Nalila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Satu delegasi yang diketuai oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg akan menghadiri mesyuarat dengan jawatankuasa pemandu mengenai Perjanjian Malaysia MA63 yang akan dipengerusikan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada 17 Disember depan di Kuala Lumpur. Kata anggota delegasi Sarawak itu akan dipilih oleh Ketua Menteri Datuk Amar Mohamad Asfia yang juga pengerusi jawatan kuasa perunding negeri mengenai MA63 yang baru ditubuhkan berkata rakyat negeri ini harus berpendirian teguh selain bersatu suara dan dalam pendekatan itu mereka mestilah berpandukan sejarah, logik dari segi undang-undang dan betul dari segi perlembagaan. Jelasnya jawatan kuasa perunding terdiri daripada 14 ahli termasuk beliau sendiri sebagai pengerusi, 9 anggota dari Gabungan Parti Sarawak GPS dan 4 ahli dari Pekatan Harapan PH. Penubuhan jawatan kuasa itu disahkan sebulat suara oleh semua anggota DUN pada 6 November lepas berikutan usul oleh Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah. Tambah Datuk Mohamad Asfia, jawatan kuasa itu juga memutuskan untuk melantik Peguam Besar Negeri Datuk Talat Mahmud Abdul Rashid dan Peguam Negeri Datuk Jesse Fong sebagai penasihat undang-undang. Parti Keadilan Rakyat PKR menjawab kenyataan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dalam tajuk utama portal berita yang memetik beliau sebagai berkata only a Sarawak best pack can deliver the goods to the people. Ketua Cabang PKR Betong Vernon Albert Kedit berkata kenyataan Ketua Menteri itu hanyalah retorik politik dan beliau membentangkan 14 fakta kukuh terhadap parti gabungan yang membentuk kerajaan negeri sekarang. Vernon dalam satu kenyataan media antara lain berkata bahawa Sarawak telah dikuasai oleh parti tempatan selama 55 tahun dan berada di tiga teratas negeri terkaya dari segi sumber asli dan kekayaan ekonomi namun rakyatnya berada di tangga tiga tercorot rakyat termiskin di negara ini. Beliau juga mempersoalkan keupayaan parti berasaskan tempatan yang mendakwa sebagai juara rakyat tetapi tidak dapat menyediakan keperluan paling asas seperti jalan raya luar bandar, penjagaan kesihatan dan utiliti seperti air bersih dan grid elektrik apalagi menaikkan Sarawak menjadi negeri terkaya. Katanya parti politik tempatan kini sedang berjuang untuk kelangsungan hidup dan salah satu caranya adalah untuk melancarkan sentimen Sarawak untuk rakyat Sarawak yang mudah difahami dan sering digunakan. Polis Sarawak serius dalam usaha melumpuhkan aktiviti perjudian loteri haram di negeri ini. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak SAC Dennis Leong berkata, untuk memastikan misi tersebut tercapai, pihaknya telah mengadakan perjumpaan dengan sebuah syarikat loteri berdaftar Jumaat lepas bagi membincangkan langkah bersama yang dapat diambil. Dalam perjumpaan itu, selain bertukar pendapat, kedua-dua pihak juga mahu langkah berkesan dilakukan bagi memantau perjudian haram yang kini memasuki dimensi judi secara langsung atau live. Dalam kenyataan medianya hari ini, SAC Dennis turut mendedahkan sepanjang minggu lepas, pihaknya telah menahan 26 individu termasuk 10 perempuan dan 16 lelaki dalam 21 serbuan yang dijalankan di seluruh negeri. Pihak polis turut merampas banyak RM2,843 wang tunai dipercayai hasil perjudian wang haram dalam operasi tersebut. Dalam pada itu, menurut SAC Dennis Leong, sejak Ogos lepas, polis dan Sarawak Energy Berhad SEB telah memotong bekalan elektrik di 256 premis di seluruh negeri kerana terlibat dalam operasi perjudian haram. Ibu bapa disaran agar menerapkan etika dan peraturan penggunaan gadget telekomunikasi tidak melebihi 2 jam tanpa henti sehari bagi mengelak ketagihan internet dalam kalangan ahli keluarga. Ketua Pengarah Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN Abdul Syukur Abdullah berkata, peraturan itu termasuk melayari media sosial khususnya pada waktu khas atau masa kualiti bersama keluarga bagi mengeratkan hubungan kekeluargaan.
Katanya etika itu perlu berikutan kajian LPPKN menerusi Indeks Kesejahteraan Keluarga Negara IKN 2016 menunjukkan skor bagi indikator kawalan terhadap penggunaan teknologi komunikasi agak rendah, iaitu pada 5.28 daripada skala 10 bagi seluruh negara. Manakala negeri ini juga turut mencatat skor yang rendah, iaitu 6.22 daripada skala 10. Ujarnya, perkara ini membuktikan daya kawalan penggunaan teknologi komunikasi perlu ditingkatkan bagi mengelak hubungan kekeluargaan terus renggang dan secara tidak langsung mengurangkan masalah sosial dalam kalangan remaja. Beliau berucap pada majlis penutupan sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan 2018 bertemakan Keluarga Ku Sayang di Kuching. Dalam pada itu, pemantauan penggunaan media sosial dalam kalangan anak-anak juga perlu dititik beratkan agar mereka tidak terjerumus dalam isu sosial atau jenayah siber. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nolila.